police rescued a 23-year-old Indian national who was abducted at Section 25 in Shah Alam, Selangor, last week. Four suspected kidnappers, including a 17-year-old who was sitting for SPM examination, were also arrested. Pada 14 hari 11 jam lebih kurang 7 pagi, seorang pengadu iaitu perempuan berbangsa Indonesia telah menerima panggilan telefon daripada seorang rakan daripada mangsa yang mengatakan bahawa rakannya telah dilarikan oleh empat lelaki India menggunakan kenderaan sebuah Proton Saga berwarna merah. Nombor pendaftaran tidak pasti semasa mereka berdua berjalan kaki nak pergi ke tempat kerja. Shah Alam OCPD ACP Baharuddin Mat Issa said a team from the Criminal Investigation Department, CID, was dispatched to the crime scene at Taman Sri Muda. They noticed a suspicious-looking car which sped off when approached. The three shots were fired at the speeding vehicle, which later crashed by the roadside. Police arrested the four suspects and rescued the victim. Initial investigation showed the abductors demanded 2,000 ringgit to release the victim.